الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بتعاليمه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد yang dikasihi para alim ulama muslimin muslimat ahli jawatan kuasa surau yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Pertama sekali kita atur banyak-banyak rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala alhamdulillah kerana Allah Taala bagi kelapangan masa pada kita pada waktu tengah hari ini untuk sama-sama kita berada di dalam satu majlis ilmu untuk kita mengambil satu surah dalam al-Quran al-Karim untuk sama-sama kita baca dan sama-sama kita tadabbur di tempat kita pada tengah hari ini insya-Allah. Surah yang anak-anak bawa pada pagi, pada tengah hari ini Anak-anak petik daripada surah Tuttakathur Yang berada pada juzuk yang ke-30 dalam Al-Quran Al-Karim insyaAllah Surah Tuttakathur berada pada juzuk yang ke-30 Merupakan surah yang ke-102 dalam Al-Quran Dan surah yang berada pada muka surat 600 dalam Mus'haf Al-Quran Al-Karim Kalau kita buka kalau sebelum daripada kita tengok ayat-ayat daripada surah al Anak nak minta sama-sama kita baca daripada surah at untuk kita kutip pahala daripada kita membaca ayat-ayat Al-Quran pada tengah hari ini insya-Allah. Kalau kita boleh kita baca beramai-ramai dan ikut anak insya-Allah dah. A'udzubillahi minasy-syaitonir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم. Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Surah yang sama-sama kita baca sebentar tadi yang disebut dengan Surah Tad'khathur. Ana minta sengaja kita minta untuk kita baca beramai-ramai ini Yang pertamanya tujuannya untuk kita kutip pahala daripada kita membaca Al-Quranul Al Karim Kerana setiap huruf yang kita baca daripada Al-Quran Nabi SAW menyebut seseorang itu sudah layak untuk mendapat 10 gandaan pahala Di sisi Allah SWT insyaAllah Kita pada hari ini kita hidup pada satu saat Manusia sudah tidak rasa besar dengan nilaian untuk membaca dan mengutip pahala daripada Al-Quranul Karim. Tetapi, mesej-mesej tulisan daripada makhluk sudah menjadi besar dalam diri manusia untuk dibaca. Tetapi, mesej daripada Al-Quranul Karim sudah tidak dirasakan besar untuk direbut pahalanya untuk dibaca dan dihafal pada hari ini, subhanallah. Yang duanya, anda minta untuk kita baca beramai-ramai tujuannya apa? Tujuannya untuk kita ni hidupkan balik budaya kita bertadarus Al-Quranul Al Karim. Kerana di tempat kita di Malaysia, budaya bertadarus Al-Quran dia tak berapa hidup sangat. Kalau kita pergi ke Madinah ataupun ke Jordan terutamanya, mereka ni selepas sahaja daripada solat fardu kan, solat zuhur, solat asar, solat insya, solat subuh, selepas je selesai solat, mereka akan cari satu tiang-tiang. Untuk apa ni? Dia buat halakah lebih kurang 10 orang. Di sinilah kita akan baca semuka surat seorang. Untuk apa tujuannya? Untuk kita betulkan balik mana-mana bacaan Al-Quran kita yang tidak sempurna. Kita boleh betulkan balik bila mana. Bila kita ni baca beramai-ramai. Mana-mana yang tak sempurna bacaan dia. Dia akan ditampung oleh orang lain yang lebih sempurna bacaan dia. Kerana setiap daripada kita ni, kita tidak sempurna bacaan kita melainkan yang sempurna bacaan al-Quran yang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama ada kita ni pastinya akan ada kekurangan ataupun ketidaksempurnaan dia. Sebab apa? Macam mana kan bila kita baca al-Quran, ana akan bawa lahjah ataupun logat bahasa Kelantan ana tu sebab asal dari sana. Macam kita lah kan. Kita ni dengar orang Cina baca al-Quran. Kita rasa pelik ataupun tidak? Rasa pelik atau tidak? kita kan kita ni orang Melayu lidah Cina yang baca al-Quran tu kita rasa berbeza dengan telinga Melayu kita. Sebab apa? Dia akan bawa lahjah ataupun logat daripada tempat kelahiran dia, bangsa dia kan. Macam kita dengarlah orang India baca al-Quran, kita rasa pelik juga. Kita tengokkan Dr Zakir Naik contohnya kan, kita buka YouTube nanti kan. Kita tengok dia baca al-Quran ni tak sama dengan kita. Sebab apa? Dari sudut ...penceritaannya dari sudut makhrajnya, dari sudut tajwidnya. Kita rasa sedap kita lagi, tak kan? nak? Sebab apa ni? Dia akan cenderung untuk bawa lahjah masing-masing. Macam kitalah orang Melayu ni, kita baca depan Tok Syiharak. Tok Syiharak giling kepala kita ni. Sebab apa? Sebab cerita yang sedih. Kadang-kadang kita tak bawa pun... ...dari sudut bacaan kita menghayati ayat-ayat -ayat tersebut. Lalu, bila kita baca beramai-ramai ini, kita akan menampunglah... Mana-mana ketidaksempurnaan anak yang tidak betul akan ditampung oleh bacaan tuan-tuan yang betul lebih tepat ataupun lebih sempurna bacaan dia insya-Allah. Surah yang sama-sama kita baca sebentar tadi disebut dengan surah At-Takatsur. At-Takatsur dengan makna apa? Dengan makna salah satu sikap manusia ni At-Takatsur iaitu sibuk nak banyak. At-Takatsur dengan makna sibuk nak banyak manusia ni dalam hidup dia. Apa dia nak banyak dalam hidup? Macam-macam lah orang kita kan. Kadang-kadang nak jawatan banyak. At-Takathur ni Allah Ta'ala cerita tentang sikap manusia. Apa dia antara sikap manusia? Antaranya At-Takathur. Iaitu sibuk nak banyak dalam hidup dia. Nak banyak jawatan orang kita. Nak banyak pangkat. Nak banyak duit. Nak banyak harta. Nak banyak kereta. Nak banyak rumah. Nak banyak apa lagi? Nak banyak anak kadang-kadang nak banyak mok anak kadang-kadang orang kita kan ada. Kita sebut mok anak tu senyum terus dah orang kita ni subhanallah. Ni satu sikap manusia kan ada satu cerita kan nak sebut sikit lah. Nak kongsikan ada seorang suami ni bila dia kematian isteri dia. Seorang suami ni bila isteri dia meninggal dunia kan. Lalu jenazah isteri dia ini dimandikan. Dikafankan, disalatkan. Kemudian jenazah isteri dia ni orang letak di atas kandung. Suami ni perhati je. Bila letakkan atas kanda ni, orang ramai ni datang Usung kanda jenazah isteri dia ni nak bawa pergi ke kubur Untuk dikebumikan di Bila orang pegang je kanda isteri dia ni Dia sebut letak kat bawah dulu Jangan bawa lagi ke kubur, saya tak izin lagi Bila orang letak kat bawah kan Dia pergi dekat jenazah isteri dia tu Tiba-tiba dia langkah Orang habis tu kejut Amalan apa yang kamu buat ni? Orang tanya dia kan, amalan apa yang kamu buat? Dia kata, bukan amalan apa pun Saya ikut wasiat isteri saya macam mana istiak wasiat isteri dia? Nak kahwin lain, kena langkah mayat saya dulu. Dia kata tak Kadang-kadang menakut je kadang kadang orang, -orang kita kan. Nak banyak tu ada, tapi menakut. Ni satu sikap manusia yang Allah Ta'ala sebut. Apa dia? At-takathur. At-takathur ni dengan makna sibuk nak banyak. Boleh ke nak banyak dalam hidup? Boleh. Tapi Allah Ta'ala dia letak satu syarat je. Apa dia? Jangan sampai kamu terlalai. Ayat pertama kan Allah Ta'ala sebut Al-Hakumut Takathur Betapa ramainya manusia ni kata Allah Dia telah dilalaikan dalam kehidupan dia Untuk dia mengingati Allah Dengan sikap apa? Dengan sikap at Kerana dia sibuk nak kerja banyak dalam kehidupan dia Subhanallah Macam-macam orang kita kan Nak banyak sampai tak sempat solat jemaah. Kadang-kadang disibukkan dengan apa? Disibukkan dengan jawatan dia sebut saya ni mana cukup dengan tiga je portfolio. Paling kurang bagilah lima portfolio, lima jawatan kan. Orang lain boleh pegang lima, saya pun nak lima juga. Lima jawatan kan, banyaknya jawatan sibuk nak kejar jawatan sampai tahap macam mana. Nak salat jemuah pun tak sempat. Ni yang Allah Ta'ala tegur sikap kita ni supaya apa? Jaga-jaga jangan sampai al-hakum. Jangan sampai dilalaikan kamu ni dengan sikap kamu at-takatsur, dengan sibuk nak banyak subhanallah. Orang kan kita tanya kenapa tak datang solat Jumaat, oh, tak datang surau, tak datang masjid. Dia kata sibuk, tak dan banyak sangat kerja, banyak sangat jawatan. Lepas tu bila nak datang surau? Tunggu pencing lah. Dia kata tak lama dah nak pencing. 58 nanti pencing lah dia sebutkan. Cukup jomoh 58. Kita tanya kenapa tak datang surau lagi ni. Dia kata kerja tu sambung lagi, pencen tu sambung lagi dua tahun. Dua tahun lagi baru pencen, umur enam puluh pula dah Ni yang Allah Ta'ala sibuk, At-Takathur. Kerana sibuk nak banyak ni, sampai apa? Sampai Al-Hakum, dilalaikan. Umur enam puluh pula kan kita tanyakan, kenapa tak datang surau lagi? Kata pencen nak datang. Dia kata sibuk pula dengan anak-anak, cucu-cucu ramai kat rumah. Ni yang Allah Ta'ala tegur, Al-Hakum At-Takathur. Kerana kamu nak banyak, kerana kamu kerja banyak, sibuknya kamu nak, nak perbanyakkan dalam kehidupan kamu ni, sampai apa? Al-Hakum. Kamu telah dilalaikan, subhanallah. Allah Ta'ala ni dia tak sebut manusia ni dia nak banyak apa dalam hidup. Allah Ta'ala dia sengaja tinggalkan kita ni dengan satu persoalan, isi sendiri tempat kosong. Kamu ni nak banyak apa dalam hidup? Allah Ta'ala dia fill in the blank. Isi tempat kosong. Allah Ta'ala tak sebut. Al-Hakum kamu ni telah dilalaikan dengan sikap kamu nak banyak, nak banyak apa? Allah Ta'ala dia sengaja tinggalkan. Supaya apa ni? Supaya kita tanya diri kita kan, aku ni kerja apa sampai aku terlupa nak solat Jumaat? Ah? Aku ni kerja apa sehingga kan aku ni tak sempat untuk baca Al-Quran? Aku ni kerja apa sehingga tak sempat nak balik rumah orang tua? Ni Allah Ta'ala dia tinggal kosong. Al-Hakum bila kamu telah dilalaikan dengan sikap nak banyak, apakah yang kamu kejar nak banyak tu sampai kamu terlalai kata Allah Subhanallah. Ada orang kan dalam hidup dia dia kejar apa dia nak banyak apa ni sampai terlalai nak banyak ladang kadang-kadang. Duk pagi kat ladang, tengah hari kat ladang, petang kat ladang, malam kat ladang tak dan nak datang surau solat Jumaat Subhanallah. Kita tanya kenapa tak datang surau? Dia kata tak sempat. Dia kata baru je tanam musang king ni kat ladang. Tak boleh tinggal lagi dia kata. Sibuk dengan ladang ni. Besar je kan musangking tu. Dia kata ni fasa lagi tak boleh tinggal ni. Baru nak membesar. Fasa manja lagi musangking dia ni. cerah ladang nak ada orang Kelantan sebut. Ni kan. Nak sebutnya bila berbunga je pohon dia tu. Dia kata bila berbunga lagi tak boleh tinggal. Takut hujan dia kata. Kena tak boleh tinggal lagi dah Berbuah pula. Berbuah lagi tak boleh tinggal. Orang curi dia sebut. Ni yang Allah Ta'ala tegur Al-Hakum. Kamu telah telalai dah. Telalai dengan sikap macam mana? At-takathur, at-takathur, nak banyak, nak banyak. Sampai satu tahap, kamu tak ingat dah nak menunaikan tanggungjawab sebagai hamba pada Allah subhanahu wa ta'ala Allah. Ramai kan orang kita kan, kan sibuk dengan sesuatu urusan, menyebabkan tanggungjawab dia dengan Allah, jadi apa? Al-Hakum telah telah subhanallah Orang kita sekarang kan, kita tengok dia kerja apa dalam hidup dia. Antaranya, dia kerja pengikut, nak ramai pengikut. Allah akbat tak cukup dengan orang Melayu nak pengikut daripada orang Bangladesh pula sekarang ni dah, dah. Tak cukup dengan orang Bangladesh nak orang Filipina lagi nak banyak ni. Nak banyak nak banyak boleh kan nak banyak dalam Islam boleh. Boleh nak banyak dalam Islam nak kumpul harta banyak boleh tak menjadi masalah. Karena kalau bukan dengan harta yang banyak pastinya dua rukun Islam tak mampu ditunaikan. Yang pertamanya yang disebut dengan ibadat zakat. Yang kedua yang disebut dengan ibadat menunaikan haji di Baitullahil Haram. Kalau bukan dengan harta yang banyak, pastinya dua rukun Islam tak mampu tertunai. Tapi yang Allah Ta'ala tegurnya, sikap manusia ni nak banyak, kerja banyak, sampai apa? Sampai dia telalai dalam kehidupan dia. Waliyahzubillah. Kalau kita tengok sikit kan, kenapakah turunnya suratul takathur? Ada sejarah dia. Sebab apakah turunnya surah at-takasur dia ada cerita dia yang disebut dengan asbabun nuzul sebab turunnya surah at -takathur. turunnya surah ini Allah Taala ni dia nak tegur dua golongan yang terdiri daripada Bani Ansar dua orang kabilah ni kan dalam kalangan Bani Ansar ni kabilah Harisah dengan kabilah Bani Haris dua orang kabilah ni kabilah A dengan kabilah B ni dia berbanding berbanding macam mana Antara kita ni kan dua kabilah ni Mana yang lebih banyak harta Mana yang lagi hebat Mana yang lagi ramai panglima perang Mana yang lagi ramai bisnesmen Kabilah A sebutkan Kabilah Bani Harisah Dia kata macam mana Ni ni dalam kalangan kami ni Ada tokoh bisnesmen Dia sebut dah dah Orang kita pun macam tu kan Kabilah B sebut Kalau kamu ada bisnesmen Kami pun ada bisnesmen Tak nak kalah Dia sebut pula ni kan Ni tokoh kami ni ada panglima perang Nak banyak ni kan Tak nak kalah ni Kabilah A pula sebut Kami juga ada tokoh panglima perang Yang ni pula kami ni ada jutawan Yang ni pula kami pun ada bilioner dia sebut Dia berbandingkan Tak cukup dengan orang hidup ni Dia nak berbanding Lalu dia bawa kabilah lain ni Jom kita pergi ke kubur Kita tengok di kubur tu Siapa yang lagi ramai tokoh Dalam kalangan kita ni subhanallah Sampai pergi masuk dalam kubur ni Dia turun dalam kubur kan Dia tunjuk ni kubur tokoh kami ni Ni tu kubur Businessman ni. Ni kubur panglima perang ni. Ni kubur orang kaya dalam kalangan kami ni. Sampai mana? Sampai dalam kubur. Menyebabkan Allah Ta'ala turunkan ayat yang kedua dalam surah Tuttakathur. Hatta zurtumul maqabir. Yang kamu ni nak berbangga kata Allah. Nak berebut, nak tunjuk siapa yang lagi banyak tokoh. Siapa yang lagi banyak harta. Siapa yang lagi hebat antara dua kabilah kamu ni hatta zurtumul maqabir sampai kamu ni terpaksa turun dalam kubur nak tu kata Allah subhanallah ni satu teguran yang Allah taala tegur manusia ni dalam kalangan kita sendiri kan dia ni nak tunjuk hebat kadang-kadang dia tunjuk ni, ni kubur jangan main-main ni dengan kubur ni orang hebat ni orang hebat ni satu teguran yang Allah taala tegur golongan Bani Ansar yang terdiri daripada kabilah Harisah dan kabilah Haris ni tafsiran yang pertama kalau kita buka tafsir juga kan Ulama menafsirkan Hatta zurtumul maqabir Ada dua tafsiran Yang pertama tadi berkenaan dengan cerita Golongan Bani Ansar Yang terdiri daripada kabilah Bani Harissa dan Bani Haris Itu satu tafsiran yang pertama Tafsiran yang kedua bagi ayat Hatta zurtumul maqabir Iaitu suatu penawar Bagi penyakit kelalaian manusia ni apa dia? Iaitu menziarahi kubur Ayat pertama kan Allah Ta'ala sebut Al-Hakum Kamu ni telah dilalaikan At-Takathur Dengan sikap kamu ni nak banyak Lalu apakah penawar Ataupun ubat bagi penyakit kelalaian ini Allah Ta'ala sebut penawarnya pada ayat yang kedua Apa dia? Hatta zurtumul maqabir Bila kamu telalai dia kata Allah Zurtumul maqabir Kamu kena sentiasa menziarahi kubur Kerana apabila kamu menziarahi kubur ini dia akan mengingatkan kamu kepada kematian subhanallah ni ulama buat penafsiran yang kedua jelas ke dak ayat pertama Allah taala cerita tentang bila manusia ni telah lalai je kerana dia sibuk nak kerja banyak dalam hidup ni kan lalu bagaimana nak merawat penyakit kelalaian tersebut Allah taala ajak pada kita ni kamu kena pergi ziarah kubur kenapa bila kamu ingat je kepada kematian Nescaya kematian inilah dia akan memutuskan kenikmatan dunia yang sedang kita rasai pada saat ini subhanallah. Kadang-kadang kita lalaikan bagaimana kelalaian ini diajak oleh Allah Taala untuk dirawat kena pergi ziarah kubur. Subhanallah. Siapa yang ajar semikian? Allah Taala ajar. Macam kita kan keluarga kan bawa anak isteri balik daripada mana? Balik daripada Ayan Mall lah contohnya. Balik daripada Giant ke sebagai contoh. Nak pulang ke rumah tu Jangan pulang lagi Cari dulu kubur Parking kereta tepi kubur kan Tak payah turun tak apa Bagi salam kepada kubur tu kan Kita ajar kepada anak isteri kita Inilah tempat abang akan balik satu hari nanti Inilah tempat yang ayah akan balik satu hari nanti Siapa yang ajar semikian Allah Ta'ala ajar Kan apa ni Apabila kita mensyarahin kubur Mengingati mati Dia akan melembutkan kembali mana-mana hati yang keras mana-mana hati yang gersang subhanallah sebab apa mengingat -mati, mati mengingatkan kepada mem memutuskan yang disebut dengan kelalaian tersebut kerana sebut dalam hadis antara antara perkara yang nak memotong Kelazatan ataupun kenikmatan dunia ni kata Rasulullah apabila zikrul maut apabila kita ingat pada mati subhanallah siapa sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ni tafsiran yang kedua kalau sebagai contohkan kita ni lah suami ni kan Nak bagi hadiah anniversary pada isteri kita Macam mana nak ajar kan nak, nak ingatkan isteri kita kepada kematian ni Balu elok-elok hadiah anniversary tu letak kain rebeng kan rebeng elok dua Bagi pada isteri kita Hadiah anniversary tahun yang ke-30 sebagai contoh dan Buku isteri kita kan tengok-tengok kat dalam Ingat ke apa barang kemah ke cincin ke apa Tengok-tengok kain kapan Terkejut seluruh dia dia bawa hadiah tu masuk dalam bilik, tarik selimut, tidur terus dia ni. Sebab apa? Kita telah ingatkan dia kepada kematian dan pastinya kenikmatan yang sedang dia rasai, dia akan terpotong dengan sendiri, subhanallah. Siapa yang ajar? Allah Ta'ala ajar. Al-Hakum, bila kamu telalai, macam mana nak buat? Zurtumul Maqabir. Giziarah kubur, kata Allah. Ingatkan balik, Lembukkan balik hati kamu ni yang rasa sedap je dengan kenikmatan dunia, caranya macam mana? Ingatkan kepada kematian Dua Yang tiga kan Ayat yang tiga Kalau boleh kita perhabis surah ni insyaAllah Kalla saufa ta'lamun Kalla ni dengan makna Jangan sampai kamu ni telalai dengan dunia Kata Allah Kenapa? Saufa ta'lamun Kalau kamu telalai dengan dunia kamu ni Kata Allah Saufa Kamu akan tahulah Akibat buruk daripada sikap kelalaian kamu ini Di saat kamu berada di padang masyarakat Kamu akan menyesal Berapa kali Allah Ta'ala dia larang manusia ni jangan terlalai. Tiga kali kalau kita tengok. Kala ni Allah Ta'ala guna tiga kali. Kala sawfa ta'lamun sekali. Thumma kala sawfa ta'lamun dua kali. Tiga kali. Kala lau ta'lamu na'il maliyakin. Tiga kali. Biasanya kan kalau kita perhatilah ayat-ayat Al-Quranul Al Karim. Allah Ta'ala dia tidak akan ulang kata ayat sama. Takkan ulang. Lebih-lebih lagi di dalam surah yang pendek Dan pada ayat yang berturutan Allah tak akan ulang perkataan kata yang sama Sebab apa? Bahasa Al-Quran bahasa yang standar Sebab apa nak ulang perkataan yang sama Kalaulah dia tidak membawa maksud Betul atau tidak? Pastinya ada satu mesej yang besar ni Allah Ta'ala nak sampaikan dalam surah Tutakathur Yang menyebabkan Allah Ta'ala dia ulang perkataan yang sama Tiga kali dalam surah yang pendek ada ayat yang berturutan. Kita tengokkan ayat yang ketiga. Kalla sawfa ta'lamu. Satu. Summa kalla sawfa ya'lamu. Dua berturutan ni. Kalla lau ta'lamu na'il maliakin. Tiga. Kalla lau ta'lamu la... ta na'il maliakin. Tiga. Datang dalam keadaan berturutan. Ayat tiga, ayat keempat, ayat kelima. Dalam keadaan surah ni, surah pendek. Lapan ayat je. Tapi perkataan kalla tiga kali. Carilah dalam mana-mana surah Allah Ta'ala ni dia takkan ulang perkataan yang sama dalam surah yang pendek datang dalam keadaan berturutan kalaulah Allah Ta'ala nak tak sampaikan mesej yang besar. Tak ada. Pastinya ada satu mesej yang Allah Ta'ala cuba sampaikan menyebabkan kalla, kalla, kalla diulang. Kalla ni dengan makna apa? Jangan kamu terlalai Wahai manusia, hati-hati dalam hidup di dunia ni. Saufa ta'lamun. Kalau kamu terlalai, kalau kamu tak berhati-hati, kamu akan tahulah akibat buruk daripada kelalaian kamu. Kamu akan menyesal di padang mahsyar. Berapa kali Allah Ta'ala pesan kepada kita ni berhati-hati jangan terlalai? Tiga kali, subhanallah. Macam kita lah kan sebagai ayah kan. Bila kita ni, ayah ni kan bila dia larang anak dia tiga kali ni, dia larang betul-betul, betul atau tidak? Kita sebut pada anak kita, jangan panjat pokok kelapa tu. Kita larang sekali tu makin tinggi dia naik. Geram juga kita tak ada. Kita larang kali kedua turunlah jangan panjat. Tengok-tengok tinggi lagi. Kita larang kali ketiga tu dia panjat lagi. Bila dia jatuh tu kita pergi pada dia kita sebut sedap ke dak padan muka dak dah. Kita sebut tu padan muka kau. Kita geram, kita larang tiga kali dah. Inilah yang Allah cuba sampaikan. Bila Allah Ta'ala sebut, Kalla, hati-hati hidup di dunia. Sebab apa? Saufa ta'lamun. Kalau kamu tak berhati-hati, kamu terlalai je dengan kehidupan dunia, saufa ta'lamun. Kamu tahu akibat buruk di padang mahsyar. Kamu menyesal. Kemudian Allah Taala sebut thumma kalla. Kemudian kata Allah hati-hatilah hidup di dunia ni. Kenapa? Kalau tak berhati-hati je terlalai je kata Allah, saufa ta'lamun. Ta kamu akan menyesal je kata Allah. Kemudian Allah Taala sebut lagi kalla. Hati-hati. Jangan terlalai dengan hidup di dunia ni kata Allah. Lau ta'lamu ta na'ilmal yaqin Kalaulah kamu tahu akibat buruk dengan ilmu yaqin Dengan penuh pengetahuan dan keyakinan daripada sikap kelalaian kamu di dunia Subhanallah Berapa kali teguran ini Dia datang dalam keadaan berturutan tiga kali dalam surah yang pendek Allah Ta'ala ulang larangan ini Subhanallah Kemudian kan Kalau kita tengok Allah Akbar Kita dunia ni sedap Dunia ni kan Allah Akbar. macam-macam nikmat kita rasa macam-macam tak ada orang larang pun sebab apa dunia ni besar dunia ni luas kalau kita ingat dulu kan duk dalam rahim ibu kita kita rasa luas dah duk dalam perut mak kita kan kita rasa besar dah alam rahim ni tiba-tiba masuk je ke dalam alam dunia kita tengok dunia ni besar lagi dengan besar dunia lah, menyebabkan kadang-kadang manusia ni terlalai kita kan saat kali pertama kan kita tengok dunia ni kita ni menangis. Teriak kita ni. Ana teriak. Tuan-tuan sekalian menangiskan. Menangiskan apa? Kita sebut, Ya Allah, bolehkah aku nak duduk dalam dunia yang besar ni, dalam keadaan diri aku ni kecil? Aku tengok dunia ni besar, duduk dalam rahim. Besar dah. Tengok-tengok dunia ni besar lagi, Ya Allah. Bolehkah aku yang kecil ni nak duduk dalam dunia yang besar? Takutnya kita akan sampai kita ni menangis. Lalu Rasulullah hajarkan kepada bapa ni, kamu pergi ke telinga bayi yang menangis. Yang saat kali, kali pertama dia tengok dunia ni, dia takut. Rasulullah hajar kamu kena pasokkan satu kalimah akidah. Nak tenangkan balik jiwa dia. Kalimah apa? Allahu Akbar. Wahai bayi, kamu jangan takut. Wahai bayi, kamu jangan bimbang. Kalau kamu tengok dunia ni besar, ada lagi yang lebih besar. Apa dia? Allahu Akbar. Allah Ta'ala ni lebih besar. Dan kekuasaan Allah Ta'ala ni lebih luas. Ni cara Rasulullah nak pujuk jiwa bayi ni. Bimbang-bimbang bayi ni bila dia membesar tengok dunia yang luas. Lalu dia terlalai. Awal-awal lagi ayah kita ingatkan pada kita kan. Allahu Akbar. Jangan terlalai dah. Hati-hati dah hidup di dunia. Tengok dunia ni sedap. Ada lagi yang Allah Ta'ala ni lebih luas dan besar kekuasaan dia subhanallah. Menangis pula kita kan. Telinga kiri kita kan. Ayah kita pergi sebut pula pasakkan kalimah akidah. Wahai bayi jangan takut. Wahai bayi jangan jangan kamu hati-hati. Kalau kamu tengok dunia ni besar, kamu membesar dalam keadaan rasa dunia ni luas, kamu kena tahu satu perkara apa dia? Allahu akbar. Allah Taala ni lebih besar dan Allah Taala ni lebih luas kekuasaan dia subhanallah. Kemudian kan Allah Taala sebut, "Kalla law ta'lamuna ta ilmal yaqin." Kalla hati-hati wahai manusia. Lau ta'lamun sekiranya kamu tahulah kesan akibat buruk daripada kelalaian kamu di dunia ni ilmal yakin dengan penuh berilmu dengan penuh pengetahuan ilmal yakin dengan penuh pengetahuan yang betul-betul yakin ilmu ni dia ada tiga tahap ilmal yakin ni salah satu daripada tahap ilmu ilmu ni dia ada tiga tahap kalau kita nak catat sikit kan yang pertama yang disebut dengan ilmal yakin yang kedua yang disebut dengan ainal yakin yang tiga, yang disebut dengan hakul yakin. Yang pertama, apa dia ke? Ilmal yakin. Yang kedua, ainal yakin. Yang tiga, hakul yakin. Dalam kitab kita kan, Allah Ta'ala sebut, Kala lau ta'lamu na'ilmal yakin. Satu tahap dia. Kemudian, Allah Ta'ala sebut, Thumma la tarawnaha yakin. Dua tahap ilmu. Yang tiga, hakul yakin. Yang disebut dengan hakul yakin. Apakah beza antara ilmal yakin, ainal yakin, hakul yakin Ada beza dia Ilmal yakin, ainal yakin, hakul yakin Yang pertama yang disebut dengan ilmal yakin Ilmal yakin ni macam mana? Apabila orang ceritakan pada kita Kan anda nak buat contoh mudahlah Orang cerita pada kita dia kata durian musangking ni sedap Kita ni rasa pun tak pernah lagi durian musangking Tengok pun tak pernah lagi durian musangking tapi datang seorang, dia kata durian musangking ni sedap. Datang orang kedua, dia kata durian musangking ni sedap. Lalu kita tahulah betul lah kot durian musangking ni sedap. Pada tahap inilah yang disebut dengan ilmal yakin. Ilmal yakin macam mana? Melalui pengetahuan ataupun perkhabaran daripada orang lain. Macam kita sekarang kan. Kita tahu syurga ni bahagia. Kita tahu neraka ni azab. Melalui mana? melalui perkhabaran oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Kita tengok syurga belum, masuk dalam syurga belum. Tapi kita yakin syurga ni bahagia melalui mana? Melalui perkhabaran dalam Al-Quran. Pada saat inilah disebut dengan peringkat ilmunya, ilmal yaqin. Dalam surah Tuttakathur. Jelas Jelas kan? Yang kedua, yang disebut dengan Ain al-Yakin. Ain dengan makna mata. Al-Yakin dengan makna keyakinan bila mata ni melihat barulah datangnya keyakinan yang tadi tu datangnya keyakinan melalui apa? melalui ilma melalui perkhabaran yang kedua disebut dengan tahap ilmunya ainal yakin ainal yakin ni macam mana? macam contoh durian tadi kan kita bila kita buka je durian kita tengok durian musangki ni betul-betul warna kuning je kita kata betul lah kot yang orang kata durian musangki ni sedap durian musangki ni sedap bila tengok nampak elok je tekstur dia bila tengok nampak kuning je, tak rasa lagi ni. Tapi bila kita tengok, kita rasa tahu dah. Betul dah. Kau yang orang cerita sedap, sedap sungguh. Ni disebut dengan tahap mana ilmu? Disebut dengan Aynal Yaqin. Sebagai contohkan, Allah Ta'ala sebut, ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِنِ Kemudian kata Allah, Kamu akan melihatlah neraka jahannam dengan Aynal Yaqin. Dengan mata kepala kamu sendiri, kamu tahulah pada waktu itu neraka jahanam ini sangat pedih. Ketika mana ni? Di saat manusia berada di padang mahsyar untuk melalui titian sirat yang dibentangkan di atas api neraka wa in minkum illa wariduha. Tidak ada sesiapa pun melainkan mereka akan melalui titian sirat ini pada saat manusia tengok di situlah lalu dia akan katakan memang betul azab neraka ni pedih. Tak masuk lagi ni. Tak masuk lagi. Tapi dia tengok je dia lalu je Dia kata betul lah yang Allah Ta'ala ceritakan dalam Al-Quran Neraka ni pedih. Pada saat inilah yang disebut dengan Ainal Yakin Tahap ilmu dia Dua Yang tiga yang disebut dengan Haqqul Yakin Tahap ilmu yang tiga yang disebut dengan Haqqul Yakin Macam mana Haqqul Yakin Kita ni kan durian tadi tu Kita ambil je satu ulas Kita masuk dalam mulut kita Bila rasa air satu ulas ni tak cukup Habis biji kita seorang tu Barulah yang disebut dengan haqqul yakin. Yang kita membenarkan ilmu yakin. Kita membenarkan ainul yakin. Tahap ketiga yang disebut dengan haqqul yakin. Ketika mana ni? Ketika kita masuk ke dalam syurga. Kita kata, Ya Allah, betul lah yang kamu khabarkan dalam Al-Quran. Syurga ni sedap. Pada ketika itu, aku ilmu yakin. Betullah di saat kami berada di padang mahsyar kami melihat neraka ni pedih kami tengok manusia pada saat itu dalam keadaan meraup bertempik untuk kembali ke dunia ainul yakin di saat mana di saat hakul yakin pada waktu manusia masuk ke dalam syurga Allah pada saat manusia berada dalam neraka Allah wal iyas billah kemudian Allah Taala sebut thumma kemudian latarawun manusia ni akan melihat neraka jahannam. Aynal yakin Dengan mata Pada dia sendiri Di saat dia berada Di padang mashab Kemudian Allah Ta'ala sebut Thumma latus alunna Kemudian Latus alunna Setiap daripada manusia ni Kata Allah Latus alunna Mereka ni Akan disoal oleh kami Latus alunna Manusia ni Kata Allah Dia akan disoal oleh kami Yawma idin Di padang mashab Anin na'im Terhadap segala nikmat yang dia sibuk nak banyak terhadap segala nikmat yang manusia menggahkan terhadap segala nikmat yang manusia banggakan dalam kehidupan dia subhanallah apa dia yang akan disoal di dalam tafsir al-munir nabi sallallahu alaihi wasallam disebut dalam satu hadis kan pengarang bawa dalam satu hadis hadis Rasulullah Rasulullah sebut tidak akan berganjak tapak kaki manusia nak menuju syurga Allah melainkan akan disoal tentang empat perkara di Padang Masyarakat, Allah sebutkan, Takkan berganjak tapak kaki kita ni anak ke tuan-tuan sekalian ke untuk menuju surga Allah, melainkan akan disoal tentang empat perkara Apa dia? Yang pertama kata Nabi SAW, akan ditanya kepada manusia ni, Umur yang panjang habis ke mana umur ni yang kamu gunakan? Subhanallah. Umur panjang kan 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 60 tahun ke mana? Subhanallah. Boleh jawab. Boleh jawab gerak tap, kat tapak kaki menuju syurga Allah. Tak boleh menjawab. Lama lagi lah berada di padang masyar. Allah Ta'ala sebut. Thumma Kami sengaja tanya manusia ni. Yaumma'idin di padang masyar anin na'in. Terhadap nikmat yang dia gunakan. Yang dia banggakan. Yang dia, dia sibuk nak cari. Subhanallah. Apa dia? Umur dia. Umur yang panjang habis ke mana ni? Satu. Yang kedua kan kata Nabi SAW. Yang akan ditanya kepada anak dan kita semua ni berkenaan dengan waktu kita ni jadi remaja, waktu remaja kita itu habis pergi ke mana, subhanallah. Kenapa dikhususkan remaja? Kerana di dalam hadis yang lain daripada Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia sebut antara tujuh golongan yang akan mendapat rahmat dan pelindungan Allah taala di padang mahsyar adalah seorang remaja, seorang pemuda yang membesar dalam keadaan dia beribadat kepada Allah, Lalu Allah Taala akan tanya waktu muda kamu ni habis ke mana. Dikhususkan kepada remaja kerana satu pengiktirafan biasanya waktu muda manusia ni dia cuba perkara yang baru menyebabkan dia terlalai daripada mengingati Allah. Mana-mana pemuda yang membesar dalam keadaan dia menjaga Allah, dia beribadat pada Allah, datang satu jaminan yang khusus pemuda tersebut akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala Kita ni habis dah berlalu dah tempoh pemuda dah ni. Sekarang ni petua pula kadang-kadang anak-anak orang kita ni. Habis dah zaman tu. Tapi tak apalah. Dua. Yang tiga kan kara yang disoal oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkenaan dengan harta yang kita ada pada sekarang ni kita ambil daripada sumber yang mana? Harta yang kita ada ni daripada sumber yang mana? Kereta kita Adakah ada pinjaman yang berunsur riba? Satu. disoal Siapa yang sebut? Rasulullah sebut rumah yang kita ada sekarang ni ambil daripada daripada harta yang mana barang peralatan dalam rumah daripada peralatan yang mana jubah anak Allah Taala akan tanya kamu beli daripada duit yang mana topiah kamu dapat daripada harta yang mana subhanallah baju dapat daripada mana kena jawab Takkan ganjak tapak kaki manusia untuk jalan menuju syurga Allah Melainkan dia kena jawab dulu Harta yang kamu cari Harta yang kamu banggakan Yang si kamu sibuk nak banyak ni kamu dapat daripada sumber yang mana subhanallah adakah di sana ada unsur yang haram wal ias billah kadang-kadang kan kita perhati bab ni ni bab harta ni kita tengok sahabat kita kita kenal ni ni sahabat aku kita sebut nak kata dia ni gaji besar sangat sama je dengan aku tapi kita perhatikan dia ni kereta baru dia tu ada dah tak dan 6 bulan plastik tu tak buka lagi kereta yang dia ada sekarang tengok-tengok ada naik kereta baru pula subhanallah Sumber yang mana tu? Akan soal. Kita perhatikan ada sahabat kita kan. Kita masuk ke dalam rumah dia tu. Tengok TV plasma tu 10 depur besar subhanallah. Ambil daripada mana harta ni? Akan di soal. Subhanallah. Kita perhatikan ada orang kita tengok telefon dia kan. Allahu Akbar. Kalau iPhone 10 tu yang terbaru dah tu. Dia pakai iPhone 12 dah. iPhone model 12 dah. dah, dah. Daripada mana dia ambil tu subhanallah. Akan ditanya siapa yang sebut Nabi SAW sebut. Ni kita kena berhati-hati. Hati-hati sungguh kan. Kadang-kadang kita terkelim sesuatu perkara yang di luar daripada kegunaan kita. Ana pesan kepada diri Ana dan kepada kita semua. Supaya apa? Supaya mudah untuk kita bergerak menuju syurga Allah. Tiga. Yang keempat yang disoal oleh Nabi SAW. Berkenaan dengan harta yang kita dapat Kalaulah kita dapat itu daripada sumber yang halal sekalipun. Tetapi ke manakah kita infakkan dan ke manakah kita belanjakan? Harta yang kita ada betul kita dapat daripada kerja yang halal. Daripada pendapatan perniagaan kita. Daripada cawangan-cawangan perniagaan kita. Betul halal lah. Tetapi yang akan disoal juga bukan daripada mana kamu dapat. Tetapi ke manakah kita belanjakan subhanallah adakah ke jalan yang haram ataupun kepada jalan yang halal subhanallah lalu kalau kita baca dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tengok sekarang kan orang dia harta ni dia tak belanja sangat pada jalan Allah sebab apa dia sebut ni ni tak boleh guna lagi tak boleh infak untuk masa depan ni ni untuk anak ni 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 untuk ni tahan dulu harta dia ni menyebabkan satu teguran oleh Allah apa ni harta ni dulatan bainal agniya minkum dia akan berputar dalam kalangan orang yang kaya sahaja dalam kalangan kamu subhanallah ana nak sebut sikitlah kalau kita baca dalam satu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam orang tanya kepada Rasulullah dalam riyadhus salihin ada orang tanya kan sahabat tanya ayu sadaqatin azamu ajra wahai Rasulullah belanja yang macam manakah ataupun sedekah yang macam manakah kalau kami infak kalau kami belanja ni merupakan perbelanjaan kami dikira pahala yang paling banyak. Rasulullah sebutkan ada empat jalan dia untuk dapatkan perbelanjaan ataupun sedekah yang paling banyak ganjaran pahalanya. Apa dia? Yang pertama kata Rasulullah, "Antasaddaqa wa anta sahihun." Hendaklah kamu belanja, kamu infak harta kamu yang kamu dapat daripada sumber yang halal ketika mana tubuh kamu ni sihat," kata Rasulullah. Kenapa Rasulullah sebut sedekah yang paling baik ketika mana tubuh sihat? Biasanya ketika mana tubuh kita ni sihat kan? Kita nak lagi harta tersebut. Orang kita ni dia nak sedekah bila? Bila dia sakit. Dia nak bagi bila? Pakaian dia. Bila lusuh dia sebut. Ambil lah baju ni saya nak bagi tak guna dah dia sebutkan orang kita kan. Ambil lah seluar ni dah koyak dah. Ambil lah ni ni dah, dah tak guna dah tak muak dah saiz. Baru dia sedekah. Rasulullah sebut petua sedekah yang paling banyak pahala wa anta sahihun di saat kita sihat di saat kita boleh guna di saat kita berkehendak lagi tapi kita boleh bagi pada waktu tersebut subhanallah satu yang kedua di saat mana wa anta syahihun di saat kita rasa kedekut di saat kalau kita Allahu akbar rasa payahnya nak bagi tapi waktu tu kita boleh bagi inilah sedekah yang paling banyak pahala di sisi Allah untuk panduan anak kita semua yang tiga di saat mana wa'an wa, an, wa takshal Di saat mana kita cenderung ataupun kita rasakan kalau aku bagi ni menyebabkan aku miskin. Di saat kamu takut jadi miskin kata Rasulullah. Bimbang-bimbang dengan sedekah, dengan infak, dengan kita guna harta tu menyebabkan kita jadi miskin. Lalu kita boleh bersedekah juga pada waktu tersebut. Lalu Rasulullah sebut inilah sedekah a'zamu acra yang paling banyak pahala subhanallah. Yang keempat, wa ta'ammalul ghinah. Di saat kita bercita-cita nak jadi kaya, kita tengokkan orang lain pakai kereta ni, kita nak pakai juga. Orang lain beli rumah ni, kita nak juga. Tapi waktu adanya cita-cita ni, kita boleh ambil seringgit masuk dalam dalam yang disebut dengan bantu orang miskin. Pada waktu inilah yang disebut dengan sadaqatun a'damu ajra, sedekah yang paling banyak pahala. Iaitu kata Rasulullah, di manakah kita belanjakan harta yang kita ada ni, Adakah ia daripada semua yang halal? Kalau halal, ke manakah kita gunakan duit ataupun yang disebut dengan harta yang kita ada? Adakah pada jalan Allah ataupun kepada perkara yang Allah Ta'ala murkai? Yang inilah yang Allah Ta'ala sebut. Thummalatus'alunna. Kemudian manusia ni akan disoal. Yawma'idin di padang mahsyar anin na'in. Terhadap segala nikmat yang manusia cari, yang manusia sibuk nak banyak ketika mana kehidupan dunia dahulu subhanallah. Moga-moga kita berjaga dua tiga perkara ni dan moga-moga kita ni tidak terlalai dalam kehidupan kita insya-Allah. Ana cadang kepada diri ana dan kita semua waktu bilakah kita nak baca surah takatur? Waktu di, di saat mana kita salat sunat untuk kita ni peringat balik supaya apa? Ya Allah, aku ni duk kejar sesuatu, duk kejar sesuatu, jangan sampai apa? Al-Hakum. Jangan sampai aku ni terlalai daripada mengingatimu ya Allah. Kita baca, kita ulang di saat mana kita salat sunat. Moga-moga Allah Ta'ala jaga kita supaya apa? Supaya kita tengok dunia ni besar, tengok dunia ni luas. Tapi kita tidak terlalai dengan besarnya dunia dalam kehidupan kita insya Allah. Moga-moga jadi tazkirah yang baik untuk anda dan kita semua insya Allah. Kulu qawli hadha wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.